Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni saya nak share resepi puding roti zebra menggunakan cocoa powder daripada Van Houten. Jom kita start. Mula-mula potong petak 4 keping roti dan kita masukkan dalam blender. Lepas tu masukkan susu cair ataupun susu segar, tak kisah, mana-mana pun boleh. 2 biji telur. Telur ni saiz apa-apa pun tak apa. Esen vanila, yang ni penting tau untuk hilangkan bau hanya telur. Susu pekat manis. Dan sedikit air. Lepas tu kisar semua bahan-bahan ni sampai lumat. Lepas dah kisar, terus tuang masuk dalam periuk. Dan korang tambah lagi dalam 3 cawan air, dalam 750 ml air. Kemudian masukkan sebut agar-agar yang beratnya dalam 10 gram, agak-agak dalam satu paket lah. Dan masukkan gula pasir. Okay, korang kacau dulu adunan ni, adunan agar-agar ni sampai semua bahan-bahan ni sebati. Step ni penting lah, lepas tu baru kita letak kuali ni atas dapur. Campurkan semua bahan-bahan dulu dalam periuk, lepas tu baru start masak. Ha, itu step dia. Okey, masak adunan agar-agar ni dengan api sederhana. Masukkan butter. Saya pakai unsalted butter. Kacau selalu sampai agar-agar ni dah betul-betul larut. Dan adunan ni akan nampak pekat. Dia akan nampak pekat, beza dengan awal-awal tadi. Bila adunan ni, agar-agar ni dah memekat, baru korang tutup api. Okey, dan terus bahagikan adunan agar-agar ni kepada 2 bahagian sama rata tau. Okey, dan sekarang part paling penting iaitu serbuk koko. Saya gunakan serbuk koko Van Houten yang 100% tulen serbuk koko. Dalam 3 sudu makan. Saya sukakan color serbuk koko ni tau sebab nampak cantik je puding zebra ni nanti. Okey, korang campurkan serbuk koko ni dengan air panas. Kacau sebati sampai serbuk koko ni larut sepenuhnya. Okey, lepas dah larut, korang boleh tuang adunan serbuk koko ni dalam salah satu mangkuk adunan agar-agar tadi. Dan kacau sampai betul-betul sebati. Ha, nampak tak color adunan coklat ni cantik kan? Okey, lepas tu korang basahkan acuan korang. Penting sangat untuk basahkan dalam acuan ni supaya senang nak keluarkan agar-agar ni nanti bila agar-agar dah keras. Dan korang scoop masuk adunan ni secara selang-seli. Macam ni saya pakai scoop sukatan 1/4 cawan metrik. Ha, korang nampak scoop warna putih dengan hijau ni dua-dua sukatan sama, iaitu 1/4 cawan. Dan saya scoop masuk 2 kali untuk setiap adunan coklat dan adunan putih. Korang buat secara berselang-seli tau. Kalau korang nak adunan, kalau korang nak corak zebra ni cantik, pakai senduk atau sukatan yang sama untuk dua-dua adunan ni. Baru corak zebra tu sama tebal. Okey, dah boleh sejukkan dalam peti sejuk bahagian bawah sampai agar-agar ni keras ataupun agar-agar ni dah set lah. Ha, senang je kan? Bagi saya, agar-agar roti ni sedap sangat. Kelembutan dia tu just nice lah. Tak terlalu keras, tak terlalu lembek dan tak terlalu manis. Okey, sebelum tu jangan lupa subscribe channel Limau Nipis dan tekan butang loceng untuk notification. Terima kasih.